Han, cikgu datang tau. Ha, janji tepati weh. Ha. Bukan janji. Bukan janji biasa-biasa eh. Bukan janji bodoh-bodoh, janji betul-betul datang tu. Push. Push. Kerja berat sikit. Kerja berat. Memang berat betul ni. Ha? Memang berat betul. Mana kereta orang? Ha? Mana kereta orang? Letak barang tu. Onek, onek Dan. Onek eh. Oh, ni Hong Kong. Yang merah ni Hong Kong. Tak putang link, tak ingat lah. Hong Kong putang link. Ini Sri Puteri, SSP. Cobra. Barang aku nak letak mana kat sana? Tak nak nak tak sana kan? Tak sini je lah barang. Tu Black Rose, Black Rose Sri Puteri, SSP Smash Ho. Mana Putera? KLS Putera kan? Putera tu eh? Ha? Putera tu eh? Mana putera tu eh? Orang sana. Ok, dah masuk korang ni dah. Bos. Ok, Amal. Ok. Second game ke third game lah? Third. Bos. Alright. Ok, lepas ni nak masuk game 4 lah. Ha? Ini yang game tempat. Oh, game lah. Okay, okay. Pukul apa? 11? 11 suku. Yes. Okay tak? Okay, Alhamdulillah. Lawan Dalam Black Rose dapat apa? Ha, Black Rose? Oh, Black Rose kita kalah. Tak tahu kalah berapa. Lawan ni BD? BD, BD Sebi. Sebi dengan BD. Wow. Harry K kita menang. Hai. Eh, Black Rose korang patut boleh makan lah Black Rose. Ya, yeah, tapi kita tidur. Ha, kita orang macam mamai-mamai lagi sebab pagi-pagi. Pukul 7 kita main. Macam kenal je budak ni. Jijikkan. Dia budak sikit. Itulah pasal. Macam Wi-Fi box. So, lepas ni game pukul 11 je. Menjijikkan. Siapa nak jaga ni video? Siapa nak jadi video man? Saya. Siapa nak jaga video? Saya. Tak boleh komen. Cikgu tadi dah menang ke kalah? Siapa? Cyborg. Cyborg lah. Ha? Cyborg boy? Ha. Tak tanya tadi. Tak ada nak tanya. Dia tak ada kan? Ger tak ada. Ger tak ada. Ha. Tadi tak saya ambil. Nampak Amina. Amina ke? Ha. Amina dengan apa Ain. Ha. KLS. Kalau KLS ada kat situ lah. Main untuk KLS rasa. Dia cari dia orang. Cikgu buat apa kat sini? Bukan cikgu kena dekat voice ke? Tak ada cikgu nak letak barang-barang kat sini. Senang nak ambil video. Korang tadi pakai padang ni ke pakai sana? Padang mana? Yang Black Roses sini. Ini pasu SKBD dengan HK sini. Sini? Haa. Panas ni. Ni dekat sini lah. Cikgu nak ambil barang dulu lah. Letak sini lah. Cikgu tapi siapa nak jadi mermaid? Kita semua kena ready. Tak apa, tak apa. Good!
aku geng KLS. KLS main touch ke main tackle. Ni KLS 15 ke 7? 17. Kita orang main tackle. 18. Oh bukan KLS, sorry sorry, sama show eh. Oh sorry sorry sorry. Tak kenal budak ni. Oi, hari tu hari kita. Bukan. Cuti budak. Datang sini lagi. Bagi tegak, bagi tegak. Haha, dah lah. Yes, I'm done. Tak back. Ni game apa? U15. U15. Ambil video sikit. Oh dia lambat. Ding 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 ding. Okey eh. Tak apa, tak kalah lagi eh. First game dah. Dah selamat dah kan dah. First game. Tapi it kit. Ha? Lelaki. Saya yeah. Lelaki ya. Saya buat budak kecil. Boys. Ya, apa yang dia main tadi kan dia. Ayah dia on the way. Apa ayah? Ha. Johor. Dekat Johor. Tengok makan. Ya, sila sila. Nak kena basuh ketinggalan lah. Dia nak buat. Okay, let's go. Masuk belah sana weh. Alah, dia nak dapat. Kau orang mengadap sini. Minta dengan rap, minta dengan rap, minta dengan rap, minta dengan rap. Go. Oh, man.
apa tu? Ah, tekun. Oh. Tekun apa ni? Emi. Nak ambil gambar video, video tak ada ni, video tak ada orang handle ni. Macam kamera dia tahu ni. Apa khabar? Alhamdulillah. Dah lain tempat ni. Ambil video ya. Ambil video ya. Ni tak ada orang nak jaga ni video ni. Kita nak ambil kamera. Ah, ni video. Video tak sini eh? Saya ambil, saya ambil gambar belah sana sebab nak mengadap muka dia orang. Masuk sikit. Bali, masuk sikit. Hmm? Tak payah, tu pun je. Boleh nampak. Okey. Some shot. Need some good shot. Kena pula, kena pula. Good. Oh, it's okay, it's okay. Bawa balik, bawa balik. It's okay, it's okay. Buat lagi, buat lagi. Putra, dapat corner flag terus. Corner flag terus.
Ada. Tembok dia osat. Go go. Amna tembok dia osat ana. Go. Go. Tengok bola, tengok bola. Kamera kat sana. Kamera kat sana. Dalam beg. Dalam beg. Kau game bila? Ni game. You're not playing today? No, I can't play anymore. One picture. Nice. Josh, come on. Nice. Nice, Ryan. Thank you. Thank you.